Tengoklah superhero banci. Lintas jalan pun. Banci nak tunjukkan benda ni. Benda ni yang banci yang kena. Sebab dalam ni ada dalam 10 ke 12 kotak. Jadi bila dia scan, dia tengok barang ni banyak. Itu sebab kena tahan custom. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Bang Cik Live. Alamak, topi pun saya ingat, tapi tak apalah. Okay, sebenarnya Bang Cik baru lepas berurusan dengan Post Malaysia. Ada barang-barang yang Bang Cik post daripada Saudi yang sangkut satu dekat custom. Tak ada masalah, kita dah selesaikan. Barang dah lama sebenarnya ni, 30 hari yang tersangkut, tetapi kita selesaikan dengan cara yang berhemah lah. Kita terus je pergi ke pusat kargo, iaitu kalau dulu kita panggil SCCT. Kalau siapa-siapa tersilap sebab Bancik tadi pada mulanya tersilap pergi tersilap pergi ke KLIA. Sebab Bancik call center, dia cakap KLIA, rupanya keseluruhan Sepang ni dia panggil KLIA, dia tak cakap KLIA kargo. Tapi tak apa, Bancik dah selesaikan. Okay, kejap lagi Bancik akan tunjuk siapakah badang yang mengangkat daripada 30 kg, kotak tu 30 kg, ada badang. Okay, tapi tak apa, itu semua adalah kali pertama. Bila kali pertama ni akan jadi kali kedua kepada orang lain. Jadi siapa-siapa yang post barang daripada luar negara, kalau barang kotak tu 30 kg, dah tahu dah macam mana nak selesaikan. Okey, jom ikuti Bancik. Bancik akan bawa daripada proses di Saudi, dan Bancik akan berada di Post Malaysia. Sebab post dekat Saudi hari tu Bancik ada buat sedikit sedutan bila Bancik post barang. Dan yang ketiga, Bancik akan buat unboxing lah, unboxing di Melaka. Nanti Bancik akan buat unboxing di Melaka. Kita sama-sama pergi ke Melaka pada kali ini untuk ikuti Bancik untuk unboxing barang apa yang Bancik kargo. Okey, jom. Dan jangan lupa, ini yang paling penting, sesiapa yang baru menemui Bang Cik Live, jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen Bang Cik Live supaya Bang Cik lebih bersemangat untuk terus ber YouTube untuk anda. Dan siapa yang pernah subscribe dan dah pernah subscribe, yang selalu menonton Bang Cik Live, Bang Cik ucapkan terima kasih banyak-banyak. Zaz, jom ke Melaka. Okay, insyaAllah nanti akan berada di dalam Shopee Bang Cik. Yang ni, ni model Masjidil Haram nanti Bang Cik akan tunjuk lah. Ni model Masjidil Haram, siap ada dia punya menara. Okay, itu sajalah untuk ni. Kita akan display nanti bila dah sampai Malaysia, insyaAllah. Malas. Okey, Bancik akan post. InsyaAllah akan berada di Shopee. Shopee Bang Cik Live. Okey. Thank you. Tengok. Kita nak post. No, ada mesti lah badan. Ada abaya, Fi. Okey, abaya. Okey, nak ngam-ngamkan 30 kilo. Tuan, Pak Dan, Fi tanya abaya. Tanya abaya. Mana bang, Fi? Abaya. Okey, kelas. Tengok orang dia tolong buat semua. Macam mana dia setting, kita pun tak tahu dah. Okey, Bancik baru melepasi Post Malaysia. Kelang kabut sikit hari ni. Bancik ambilkah barang-barang yang tersangkut dengan custom. Okey, nasib baik Bancik ada superhero. 30 kg. Kita nak menjemerangi
Dia jantas. Okey. Makcik pun dah lenguh. Nak berurusan di sini. Sebab nak masuk kereta memang susah eh. Tengoklah pagar dia. Kita kena melintas ikut dia jantas. Lepas tu baru boleh pergi parking kereta. Tapi alhamdulillah barang-barang semua selamat sampai. Okey, kejap lagi kita akan unboxing. Apakah barang yang Bancik bawa balik? Okey. Okey. Tengoklah superhero Bancik. Melintas jalan pun. Okey. Kenapa kena tahan custom? Adalah sebab dia. Tapi tak apa, nanti kita akan ceritakan. Ni kereta Bancik suara di sini. Okay, alhamdulillah kita dah sempat sampai Melaka. Tapi Bancik tak unboxing dekat dalam rumah kot. Bancik unboxing dekat tepi ni. Ada pumpkin eh. Kita tengok kat sini nanti kita angkat. Kita unboxing kat dalam ni. Okay, jangan risau. Bila kita dah kena istihar custom, bila kita post barang, kita terpaksa koyak lah. Koyak dia punya, ataupun dia, kita terpaksa buka dia punya bungkusan awal. Tapi jangan risau sebab dekat custom dia ada dia punya apa ni, seletip. Kita boleh tampal balik lah. Dia tampal je lah lebih kurang. Sebab barang dah sampai. Jeng. Dah ada sikit, nampak-nampak sikit-sikit. Okay. Apa yang Bancik bawa? Bagus eh, dia punya custom punya seletip ni. Kuat juga. Okay. Macam grade bagus lah. Bukan yang guna seletip murah punya. Okay. Kita buka je lah. Alang-alang dah terbuka. Okay. Tak susah juga ni. Kena buka ni. Kita pula tampal betul-betul tadi. Ini. Aduh. Wish, bagus lah dia punya ni. Seletip dia. Sekejap, Bancik kena cek pisau kot. Okay. Oh, tak payah. Okay. Macam biasa, dalam banyak-banyak mesti terselit abaya. Abaya. Okay. Ini baby patung budak-budak. Tapi sebenarnya benda-benda macam ni tak kena custom pun. Tak kena check. Tapi ada satu benda yang menarik yang Bancik nak kongsikan kepada semua. Sebenarnya Bancik dah tunjuk ke belum? Bancik pun tak pasti. Bancik pun lupa Bancik rekod dekat Saudi macam mana. Bancik dah rekod macam dia punya tu lah. Ni semua teddy bear budak-budak. Eden dan Dija. Okay, Bancik nak kongsikan yang ni yang kena custom ni sebenarnya. Okay, untuk first batch ni, ni hanyalah untuk family Bancik. Untuk ahli keluarga. Okay. Bancik nak tunjukkan benda ni. Benda ni yang Bancik yang kena. Sebab dalam ni ada dalam 10 ke 12 kotak. Jadi bila dia scan, dia tengok barang ni banyak. Itu sebab kena tahan custom. Tapi sebenarnya dia, benda ni bergantung kepada lepas tak lepas je lah. Dia biasa masa tengah post ada kotak yang lepas, ada yang kotak tak lepas. Tapi insyaAllah Bancik nak tunjuk. Ni lah model yang Bancik bawa balik daripada sana. Iaitu replika Masjidil Haram. Berat eh satu ni. Dalam lebih 2 kilo. Kalau termasuk dengan dia punya ni. Okay. 2 kilo lebih. Termasuk dengan dia punya ni. Kita tengok eh. Dan dia ada menara-menara dia. Besar dia, nak kata besar memang besar. Berapa inci Bancik pun tak berapa pasti. Okay. Hari tu Bancik ingat lah ukuran dia berapa inci apa semua. Tapi memang berat, InsyaAllah. Dan kalau ada permintaan, okay, kalau ada permintaan selepas ini, okay, Bancik akan check stok dulu dekat Masjidil Haram ataupun dekat Mekah. Ada tak stok ni? Kalau ada, Bancik akan open pre-order lah. Sebab Bancik dah tahu
urusan custom berapa. Nah, dia punya tax dia 10% ke 30%. Jadi kita boleh agak-agak lah berapa kos satu barang ni, pos berapa, kos pos berapa. Jadi jap eh, Banci nak bagi contoh. Contoh apa eh? Kalau contoh dengan mendaklah ni boleh tak? Ha, ni sebab kat garden sebenarnya. Dia sebesar ni lah contoh dia. Okay, tapi kita tengok bergantung pada stok. Kalau stok ada, alhamdulillah, insyaAllah kita doa-doakan supaya stok ada di Mekah. Sebab sekarang ni, ni untuk pengetahuan semua, ini made in Turki. Jadi sekarang ni barang-barang Turki agak sukar eh, sebab Turki belum lagi boleh open border. Okay, dia punya packaging pun cantik. Kapal terbang daripada Turki belum lagi ada sepenuhnya. Jadi barang-barang made in Turki agak sukar untuk dapat di area Masjidil Haram ataupun Kota Mekah. Dan replika ni hanya terjual di Kota Mekah sahaja. Dia made in Turki eh. Mana dia punya made in Turki dia? Dekat sini ada. Dekat sini. Ni. Okay, made in Turki. Okay, sekian sahajalah Banci punya vlog kali ini. Jangan terkejut jika Banci pakai baju, tiba-tiba tukar baju daripada sana, daripada Putrajaya, daripada KLIA tadi bertukar baju. Banci sempat singgah solat Jumaat di area sini, di area perumahan Banci duduk. Jadi kita bertemu kembali di vlog yang akan datang, insyaAllah. Kalau siapa-siapa berminat, Banci check stok dulu. Kalau tak ada stok, Banci tak open order. Kalau siapa-siapa berminat, boleh contact Banci. Nanti Banci komen je di bawah. InsyaAllah kita akan open order dan kita akan beritahu harga. Okay, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.